Penghantaran pulang warga asing Filipina di Sabah diteruskan cuma sukar bagi generasi ketiga dan keempat. Berhati-hati jika membeli ikan di pasar sinsuren. Apa habar bis kita saya hikmah juni. Kementerian Dalam Negeri menegaskan kesukaran yang dialami untuk menghantar pulang warga asing Filipina di Sabah adalah daripada golongan generasi ketiga dan keempat yang memegang sijil lahir bukan warga negara. Timbalan Menterinya Dato' Aziz Jaman berkata, bagi generasi awal pemegang kad pendaftaran khas warga asing IMM13, kad burung-burung dan sijil banci yang diberikan Barisan Nasional serta Parti Bersatu Sabah, PBS berpuluh tahun lalu, itu tidak mempunyai masalah kerana status mereka sebagai rakyat Filipina dapat dibuktikan. Sehubungan itu beliau menyangkal kenyataan Presiden Parti Solidariti Tanah Air Kosta, Datuk Jeffrey Kitingan yang cuba menafikan kesukaran tersebut yang turut dialami kerajaan terdahulu. Dalam kenyataan media yang dikeluarkan hari ini, Aziz berkata dari Januari hingga 22 November 2019 saja, seramai 5,882 parti telah dihantar pulang selepas dapat dibuktikan bahawa mereka adalah warga negara Filipina dan memiliki dokumen sah yang dikeluarkan oleh kerajaan Filipina. Katanya apa yang beliau sebut adalah agak sukar untuk kerajaan Filipina menerima waris kepada pemegang IMM13, kad burung-burung dan sijil banci yang dilahirkan di Sabah dan merupakan generasi ketiga dan keempat pelarian perang tahun 1970-an. Mereka ini mempunyai sijil lahir bukan warga negara berwarna merah yang dikeluarkan Jabatan Pendaftaran Negara JPN. Dengan itu, sukar untuk kerajaan menghantar mereka pulang kerana tiada pembuktian yang mereka adalah warga negara Filipina serta kerajaan Filipina juga tidak mengiktiraf mereka sebagai warga negara. Bagaimanapun katanya perbincangan di antara kedua-dua negara untuk menyelesaikan isu ini sentiasa berterusan demi memastikan hak asasi mereka sebagai manusia sentiasa terpelihara. Aziz membidas Jeffrey kerana mempolitikkan isu itu yang harus diberi perhatian oleh semua pihak kerana ia membabitkan soal kedaulatan negara. Beliau mengingatkan Jeffrey bahawa IMM13 telah diberhentikan pengeluarannya di Sabah sejak 2013 dan turut menyoal kenapa Jeffrey tidak mendesak kerajaan BN terdahulu untuk menghantar pemegang dokumen-dokumen tersebut pulang. Menurutnya ini kerana pada realitinya para pemimpin kerajaan terdahulu mengetahui bahawa menghantar pemegang-pemegang dokumen ini pulang ke Filipina bukan sesuatu yang mudah. Penghantaran seseorang individu ke sesuatu negara memerlukan negara yang menerima itu mengeluarkan dokumen emergency certificate atau EC kerana tanpa dokumen tersebut negara yang ingin menghantar seperti Malaysia tidak akan dapat berbuat demikian. Dengan itu Aziz berkata inisiatif kerajaan Sabah pimpinan warisan untuk melaksanakan PAS sementara Sabah PSS mulai Jun 2020 akan dapat mengatasi masalah pelbagai permit warga asing yang terdapat di Sabah. PSS hanya akan dibenarkan kepada pendatang asing yang memegang dokumen undang-undang berkaitan yang sekaligus berupaya mengekang penyelewangan dan pemalsuan dokumen. Melalui pelaksanaan PSS kerajaan akan dapat mengenal pasti mereka yang terbabit memiliki dokumen palsu dan seterusnya membolehkan pihak berkuasa menghantar pulang parti ini ke negara asal. Kerajaan akan terus melaksanakan dasar untuk mempermudahkan kemasukan pelabur ke negara ini bagi memastikan lebih banyak syarikat antarabangsa menjalankan perniagaan di Malaysia dan membantu perkembangan ekonomi negara. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri LeKeng berkata, sejak memimpin kementerian itu, kebanyakan aduan yang diterima daripada pelabur selama ini adalah proses kelulusan yang lambat diterima untuk mereka memula perniagaan di Malaysia. Beliau berkata demikian kepada Borneo Today TV selepas menghadiri program seminar perniagaan di antara Malaysia dan Jepun di Kobe, Jepun semalam katanya kerajaan telah mengambil satu langkah terbaik untuk memastikan agar keputusan yang diambil untuk memberikan kelulusan kepada mana-mana syarikat yang datang ke Malaysia dipercepatkan. Maksud saya adalah berkenaan dengan ease of entry sebab kebanyakan masalah dahulu adalah proses untuk kelulusan kemasukan mereka, proses untuk menubuhkan syarikat di Malaysia. Dan juga dengan proses berkenaan dengan licensing. So Kerajaan Persekutuan dengan kerjasama Kerajaan Negeri Sabah uh, telah membuat suatu langkah yang mem apa ini membuangkan all these obstacles supaya kita dapat uh, memberikan mereka satu keputusan yang cepat dan juga yang tepat. Um, investors come in because they want. They want to make sure that they don't face obstacles uh, anywhere they go to. So this is the challenge for Malaysia as well as the world. I noticed throughout my few years, I mean about one year, uh, the major complaints by investor adalah kita punya approvals. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Muhasyafie Abdul turut menghadiri seminar berkenaan dan memberikan ucapan tamak kepada kira-kira 200 ahli perniagaan dan pelabur Jepun yang hadir. Darur berkata dasar yang dibuat kerajaan ketika ini untuk membantu pelabur masuk ke Malaysia telah melonjakkan kedudukan negara daripada tangga ke-15 kepada tangga ke-12 sebagai negara paling mudah untuk melakukan perniagaan. And we have tried to reduce it um, through the agencies under MITI called Malaysian Co uh, Productivity Corporation and we have managed to you know to to find that problem has always been there and we are trying to clear this up and so far it has been good and recently the government has uh, improved its ranking more so under the ease of uh, doing business world bank uh, we jumped three shots i mean three points from number 15 to number 12 this year uh, for 2020 rather lebih seribu peluang pekerjaan dari 13 buah syarikat swasta disediakan sempena job fair di Pusat Transformasi Bandar Tawau hari ini. Lebih menarik, job fair ini turut menyediakan peluang kerja bukan sahaja kepada golongan siswaza tetapi juga kepada bukan siswaza. Presiden Majlis Perbandaran Tawau, Dato IR Amrullah Kamal berkata pihaknya menyambut baik kerjasama yang diberikan syarikat swasta berkenaan dalam memberi peluang kepada belia di daerah itu untuk bekerja. Itu um, kejayaan yang amat baik yang mana dia menjawab kepada permintaan-permintaan di bawah yang telah pun dinyatakan di bahawa banyak uh, pengangguran. Tapi mereka ini tetap bekerja dan uh, Hari ini sendiri pun kita saksikan bahwa di Tawau ini sendiri beliau dengan anggota beliau Jericho telah pun memberi peluang-peluang Katanya penyertaan syarikat swasta kali ini meliputi pelbagai industri termasuk perkhidmatan, perladangan, pembuatan dan sebagainya. Beliau turut berharap program itu dapat membantu golongan belia mendapatkan pekerjaan sekaligus mengurangkan kadar pengangguran yang ada. Sementara itu, graduan politeknik dalam bidang teknologi maklumat Muhammad Sufian Yanti 27 menyifatkan program tersebut dapat membantunya mencari peluang kerja yang mengikut kesesuaian. Pada masa yang sama, ia turut memudahkan pencari kerja membuat permohonan pekerjaan yang ditawarkan pada lokasi dan masa sama. Turut hadir pada program itu ialah Ketua Penolong Pengarah Bahagian Perkhidmatan Pekerjaan Jabatan Tenaga Kerja Sabah, Otman Abdullah. Berhati-hati jika membeli ikan di pasar Sinsuren, anda mungkin melihat luaran ikan berkenaan cantik dan segar tetapi bahagian perut sudah membusuk serta hancur. Jika melihat keadaan ikan seperti itu bermaksud ikan berkenaan ditangkap menggunakan bom, satu perbuatan yang menyalahi undang-undang serta menyebabkan makanan laut tersebut dipenuhi bahan kimia yang menjejaskan kesihatan. Penjualan ikan yang dibom di Pasar Sinsuran terbukti apabila pasukan polis marin PPM melakukan pemeriksaan di pasar berkenaan semalam dan merampas sebanyak 200 kg hasil laut itu yang ditangkap menggunakan bom. Komander PPM Wilayah 4 Sabah, Asisten Komisioner Muhammad Pajeri Ali berkata, sepanjang operasi dijalankan, sebanyak 10 buah meja peniaga ikan di pasar itu telah diperiksa. Pemeriksaan terperinci yang dilakukan mendapati ikan yang dipercayai ditangkap dengan cara menggunakan bahan letupan mempunyai organ dalaman yang telah pecah dan cepat berbau busuk. Kesemua ikan tersebut telah dirampas bersama dua unit tong ikan. Anggaran nilai rampasan keseluruhan adalah 4200 kata Muhammad Pajeri dalam satu kenyataan hari ini. Semua bahan rampasan dibawa ke Pejabat Markas Operasi Pasukan Polis Marin Kota Kinabalu untuk tindakan selanjutnya. Kes berkenaan diserahkan kepada Pegawai Penyiasat Jabatan Perikanan untuk disiasat di bawah Seksyen 26, Kurungan 1, Kurungan C, Akta Perikanan 1985 iaitu atas kesalahan menangkap ikan dengan cara menggunakan bahan letupan. Operasi itu dijalankan bersama agensi lain dan memberi tumpuan terhadap peniaga yang disyaki menjual ikan hasil daripada aktiviti pengoboman. Ia dilaksanakan bagi mengesan dan menangkap individu yang menjual ikan bom dan seterusnya menyekat rantaian penjualan dan permintaan terhadap ikan bom di pasaran. Muhammad Pajari juga meminta orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat berkenaan aktiviti pengeboman ikan dan penjualan ikan bom boleh salurkan maklumat kepada balai polis terdekat atau menghubungi pasukan polis marin Kota Kinabalu di talian 088 243 925. Dua lelaki pendatang asing tanpa izin parti warga Indonesia ditahan dalam op sarang di dua lokasi berasingan semalam selepas dipercayai terbabit dalam pengedaran dada. Terdahulu dalam kejadian pukul 5 petang itu, polis menahan seorang lelaki 20-an di sebuah rumah tidak bernombor di kampung Litok Pulau, Segama. Difahamkan suspek bertindak agresif dan cuba melarikan diri sebaik menyedari kehadiran pihak polis. Bagaimanapun hasil kecakapan pihak polis suspek berjaya diberkas dan mengalami kecederaan kecil di bahagian mulut akibat bergelut. Pemeriksaan terhadap badan suspek menemukan satu kotak aluminium bertulis Tobaki yang disorok dalam poket seluar suspek dan mengandungi dua paket lut sinar berisi ketulan kristal iaitu syabu seberat 6.50 gram dan 13 gulung kertas timah. Sebelum itu, di kampung seberang Silabukan peringkat 5, seorang lagi suspek berusia 48 tahun ditahan kerana kesalahan sama. Ketika ditahan pada pukul 3.30 petang, polis turut merampas tiga paket plastik lut sinar berisi ketulan hablur dipercayai dada jenis syabu seberat 5.10 gram. Ketua Polis Daerah Lahad Datu, Asisten Komisioner Nasri Mansor mengesahkan penahanan dua suspek itu dalam satu kenyataan hari ini. Katanya kedua-dua suspek turut positif syabu menerusi ujian air kencing yang dilakukan anggota polis bertugas. Polis merampas semua dada milik suspek yang dianggarkan bernilai lebih RM1,700. Jelas beliau, kes disiasat mengikut Seksyen 39A Kurungan 1 Akta Dada Berbahaya 1952 kerana memiliki dada dan Akta Imigresen 1959 Palang 63 atas kesalahan tidak memiliki dokumen pengenalan diri. Walaupun perkembangan dunia kini telah berubah seiring dengan peredaran masa, tradisi dan keunikan warisan budaya masih tidak dilupakan. Itulah yang terjadi dalam komuniti Kampung Darau dari Bajau Sama dan Kadazandusun yang masih menggunakan sistem perdagangan pertukaran barang dalam kalangan penduduknya hingga hari ini. Hari ini sebuah buku mengenai perdagangan pertukaran barang telah dilancarkan di Muzium Negeri Sabah untuk mendokumentkan tradisi masyarakat Darau yang unik dalam menjaga warisan dan tradisi itu. Dalam majlis itu, Timbalan Ketua Menteri Datuk Christina Liu berkata, amalan pertukaran barangan dalam komuniti Bajau Sama dan Kadazan Dusun hari ini masih berjalan seperti biasa. Katanya, tradisi itu mempunyai keunikan tersendiri dan sebab itulah ia terus bertahan hingga ke hari ini. Liu yang juga Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar turut memuji langkah proaktif yang diambil oleh Muzium Negeri Sabah dalam menyediakan geran untuk membolehkan pelbagai institusi seperti Universiti Malaysia Sabah, UMS untuk menghasilkan buku seperti Mialon in Sambian. Beliau menambah bahawa tradisi-tradisi warisan seperti Mialon in Sambian perlu dijaga dan dipelihara dengan baik seterusnya mampu dipertontonkan kepada pengunjung antarabangsa. Teks ucapan beliau dibacakan oleh Pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar, Asafal P. Alian. Sistem perdagangan pertukaran barang dalam komuniti Kampung Darau sering digunakan semasa Hari Raya Aidilfitri Fitri kedua setiap tahun sejak tertubuhnya Malaysia dan dijadikan sebagai tradisi Mialon Esambian Adil Fitri oleh penduduk Kampung Darau Menggatal. Universiti Malaysia Sabah terus memperkukuhkan kerjasama akademik di peringkat antarabangsa dengan menandatangani surat niat atau letter of intent dengan tiga institusi pendidikan tinggi dari Republik Cek. Tiga institusi tersebut ialah University of West Bohemia in Pilsen, Palaki University dan College of International and Public Relations Prague. Upacara menandatangani LOI berlangsung baru-baru ini di bilik mesyuarat lembaga eksekutif UMS dengan disaksikan Menteri Alam Sekitar Republik Czech Richard Brabeck. UMS diwakili oleh Naib Chancellor Prof. Dato Dr. Taufik Yap Yun Him. University of West Bohemia in Pilsen diwakili Ketua Jabatan Teknologi dan Pengukuran merangkap Ketua Pasukan Penyelidik Material Ales Hamacek manakala Palacky universiti diwakili Timbalan Naib Chancellor Sumber Manusia Jerry Lek. Bagi College of International and Public Relations Prague pula, tanda tangan dan pertukaran dokumen LOI disempurnakan oleh Naib Chancellernya Jindrik Ploch. Terdahulu Richard Brabeck dalam ucapannya berkata, Republik Czech ingin menjalin kerjasama berkaitan teknologi alam sekitar dengan Malaysia ujarnya beliau telah membuat kunjungan hormat terhadap menteri persekutuan dan negeri Sabah dan perbincangan adalah berjalan lancar jelasnya pengajian di UMS pastinya merupakan satu pengalaman yang menarik kepada para pelajar disebabkan oleh ekosistemnya yang unik sementara itu profesor datu doktor taufik berkata UMS berterima kasih atas kerjasama yang dijalinkan dan menaruh keyakinan bahawa ia akan memberikan manfaat kepada semua pihak yang terlibat dalam LOI berkenaan. Menurutnya, kerjasama ini akan merangkumi bidang akademik terutama dalam aspek yang berkaitan dengan teknologi alam sekitar. Namun, beliau berpendapat ia juga boleh diperluaskan dalam bidang yang lain pada masa akan datang. Saya Hikmah Juni, jumpa lagi.